Kadar kitar semula kebangsaan tahun 2022 meningkat kepada 33.17% berbanding sasaran 32.5% dengan jumlah barangan kitar semula mencecah 4.62 juta tan. Pengerusi Perbadanan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam SW Corp, Datuk Rizalman Mokhtar berkata, jumlah itu selari dengan sasaran kadar kitar semula yang ditetapkan dalam Rancangan Malaysia ke-12 iaitu 40% menjelang 2025. Menurut Datuk Rizalman, peningkatan kadar kitar semula menunjukkan rakyat semakin cakna berhubung kepentingan melaksanakan aktiviti 3R iaitu Reduce, Reuse, Recycle. Kempen kesedaran kitar semula ini tidak akan berjaya kalau hanya setakat kita di peringkat agensi ataupun di peringkat kementerian ataupun di peringkat kerajaan yang bersungguh-sungguh, tetapi tidak disambut di peringkat masyarakat ataupun mana-mana stakeholder. Dan Alhamdulillah, melalui program yang sebegini, kita harap daripada tahun ke tahun dia akan menimbulkan kesedaran kepada semua pihak. Beliau ditemui selepas melancarkan Majlis Apresiasi Keluarga 3R sempena sambutan Hari Kitar Semula Kebangsaan 2022 di Arau Perlis. Pada majlis itu, sekolah dan masyarakat sivil yang terlibat dalam program pemerkasaan kitar semula turut diberi pengiktirafan. Ia meliputi 9 pemenang pertandingan kitar semula sekolah-sekolah Perkis 2022, manakala 17 sekolah menerima sijil emas untuk inisiatif pensijilan sekolah bersih. Kami amat berbesar hati serta berterima kasih kepada warga kerja SW Corp terutamanya yang negeri Johor kerana telah berjaya menganjurkan pertandingan yang berprestij ini dan meningkatkan kadar kitar semula dan kesedaran kepada orang ramai tentang kesedaran menjaga alam sekitar. Sekolah saya mempunyai jumlah pelajar 1,300 dan semua pelajar terlibat. Semua warga sekolah terlibat dalam kutipan tersebutlah. Jadi kejayaan ini ialah kejayaan semua warga sekolah SMKC Chang Lun. Turut diberi pengiktirafan 23 sektor komersial, perindustrian dan keinstitusian dalam amalan terbaik pengurusan sisa pepejal serta pemberian anugerah penarafan bintang kemudahan pengurusan sisa pepejal.